Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam di sebelah utara. Tetapi sekarang saya tinggal di selatan, Kluang Johor, dan selamat menyertai kursus intensif saya 30 bab. Hari ini kita ke bab ke-19. Jadi tinggallah 11 bab lagi. Dan saya akan pergi live. So pada masa live itu kamu boleh menyertai saya. Dan mungkin kalau ada apa masalah boleh serta-merta tanya saya. Mungkin kamu telah melihat juga, menonton juga di Facebook saya, jikalau kamu adalah kawan Facebook saya. Saya telah mengumumkan bahawa pada hujung tahun ini, cuti sekolah panjang, saya akan ke Kuala Lumpur untuk mengendalikan kursus. Jadi jikalau kamu berminat, bolehlah hubungi saya. Okey, inilah telefon number saya, WhatsApp saya. Dan jikalau kamu dari negeri-negeri di samping Kuala Lumpur dan ingin saya ke sana untuk mengajar kamu, mesti ada cukup pelajar. Kamu boleh menubuhkan beberapa kumpulan dan saya akan ke sana untuk berkongsi pengetahuan saya dengan kamu. Okey, baiklah. Sebelum saya bermula, saya ingin memberitahu kalian juga bahawa buku saya yang kedua ini dan yang pertama sekarang sudah ada. Jadi jikalau kamu ingin membeli, silalah beli. Book 1 kita sudah tahu semua dalam bahasa Inggeris, tetapi saya telah memuat naik video dalam bahasa Melayu, bahasa Cina, bahasa Inggeris buku ini. Saya bincang setiap soalan buku ini dalam YouTube saya. Carilah Dr. Lee. Bagi buku ini, buku kedua, atas permintaan juga subscriber saya, mereka ingin satu buku, sebuah buku yang berbentuk dwi bahasa. Jadi buku ini pun saya sudah siap. Buku ini bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Jadi senang sedikit untuk memahami. Tetapi saya juga akan memuat naik setiap soalan dan setiap muka surat buku dwi bahasa ini level 2 dalam YouTube saya juga. Okey, kalau ada minat, bolehlah WhatsApp kepada saya 01978782999. Dan hari ini saya ke bab ke-19. Jadi seperti saya pernah sebut juga, jikalau seseorang itu pandai menulis bahasa Inggeris, tidak semestinya dia pandai bertutur. Begitu juga, jikalau dia pandai bertutur, tidak semestinya dia pandai menulis. Okay? So, ini bahasa. So, kalau kita tengok sini, Johann was punished because he did not do his homework. Jikalau saya cakap begini, pasti kamu dengar dan kamu memahami. Oh, Johann didenda kerana tidak membuat kerja rumahnya. Tetapi waktu saya menulis ayat ini, kamu akan tahu perbezaan antara ini dan ini. Dan perbezaan ini, ayat pertama dan ayat kedua adalah koma ini. Yang ini tidak ada koma. Jadi yang mana betul? Dari segi penulisan, yang ini betul dan ini salah. Sebab koma itu tidak boleh digunakan sebab kita ada because. Waktu kita menggunakan because, kita tidak tulis koma lagi. Sebab because itu adalah kata hubung. Ia menghubungkan dua ayat. So, koma itu memang tidak ada. Jikalau kamu tulis koma, memang kamu salah. Jadi, waktu saya bercakap tadi, bertutur, saya cakap, Johann was punished because he did not do his homework. Kamu pasti fikir, betul ayatnya. Waktu saya tulis koma di sana, maka terus salah. Okey, jadi
ingat jikalau kamu gunakan because jangan lagi ada koma. Sebab because itu sudah menggantikan koma dan titik nokta. Dia hubung dua ayat bersama-sama. Yang kedua, he was very thirsty. He drank two bottles of water. Kalau saya cakap begini, kamu pasti fikir, ayatnya betul. Dia sangat dahaga. Dia minum 2 botol air. Tetapi kalau saya tulis begini, he was very thirsty, he drank 2 bottles of water, salah. Mengapa salah? Sebab he was very thirsty sudah adalah satu ayat yang sudah penuh, ayat yang lengkap. Ada ganti nama, ada kata kerja, ada adjektif. Ayat ini sudah penuh. Jadi kalau begini, he was very thirsty, titik nokta, he drank 2 glasses of water, titik nokta, maka ini betul. Jadi bukan koma, full stop. Dan yang he ini mesti digunakan huruf besar. He was very thirsty, so he drank 2 glasses of water. Ini betul kan tidak? Betul. Ini koma kekal, tetapi kita tambah satu kata hubung. Biasanya kata hubung so, kita boleh tulis koma di depan. Tapi kalau saya tidak tulis koma di depan, bolehkah tidak? Boleh juga. Boleh juga. Oke? So, kalau saya tulis begini, memang betul. Tetapi kalau saya tulis koma, huruf kecil, saya salah. Oke? So, saya harap kamu sudah tahu bagaimana menulis. Sebab dengan percakapan kita tidak akan bayangkan kesalahan di mana. Waktu kamu tulis, kita tengok, ini salah. Begitu. Oke? Dan di sini kita boleh lihat kursus yang bukan baru lagi. Sebab sudah bermula 6 hari bulan Jun, 7 hari bulan Jun. Dan hari ini 17 hari bulan Julai. Maka sudah 6 minggu saya mengendalikan kelas ini 2. Yang pertama itu lebih fokus kepada penulisan, pemahaman, vocab, kosakata, translation. Kami ada juga latihan di mana kami menerjemahkan ayat-ayat bahasa Melayu ke bahasa Inggris, grammar dan pronunciation, yaitu sebutan. Dan ini bermula pada 6 hari bulan Jun. Yang ini 7 hari bulan Jun. Ini percakapan, pertuturan khusus untuk orang yang suka memikir dan menulis dalam bahasa Melayu, terlepas itu menerjemah kepada bahasa Inggris. Jadi kedua-dua ini kelas kumpulan. Kelas ini ada atau tidak? Ada. Ini ada orang yang daftar tetapi dalam bentuk individu. Sebab mereka ada permintaan masing-masing tidak mau menyertai kelas kumpulan. Jadi kelas ini pun ada juga. Oke, jadi kelas yang baru mungkin tidak akan dapat dibuka sebab yang ini akan tamat pada hujung bulan Oktober. Dan kemudian November, Desember saya ada perkara-perkara yang lain. Tadi saya sudah sebut, saya ingin ke negeri-negeri yang lain untuk mengendalikan kursus. Jadi November saya berehat 1 bulan, Desember saya bermula kursus-kursus saya, kursus dalam cuti ke negeri-negeri yang lain, terutama Kuala Lumpur. Oke, jadi kamu hubungilah saya jikalau kamu ingin bertemu saya dengan saya person to person. Kamu boleh secara fisikal, kamu bolehlah menghubungi saya. Dan seperti saya kata tadi, jikalau kamu adalah guru sekolah atau orang yang bekerja dan kamu di luar Kuala Lumpur, mungkin pelajar-pelajar kamu berminat, kamu boleh buatlah kumpulan atau kelas dan beritahu saya apa kamu ingin belajar. Pelajar-pelajar tersebut ingin belajar apa, kamu beritahulah saya dan saya akan mereka bentuk kursus yang sesuai untuk permintaan mereka. Dan saya akan pergi ke sana untuk mengajar sepanjang cuti, semasa cuti lah saya cakap begitu. Oke, so kalau kamu ingin menyertai kelas-kelas sebegini hanya secara individu, kamu sendiri, jadi senang sedikit kita atur masa juga. Oke, so setakat ini sahaja.
Sekian, terima kasih. Sehingga kita berjumpa di lesson 20. Okey, sila beri saya like, share dan subscribe. Okey, selamat tinggal.